Saigan. No connect, no? Saigan. Poco phone. Ya aku be? Musangan? Ika dua ribu. Ani lah. Oh, kena okay nasi. 2017. Mana nasi? Kau mahal. Mahal lah. Tem blur. Ini dia pun tu dia kualiti dah zero. Hah? Kau buka nanti. Atas aku sini yang dia. Here we are. Masa nak? Ah, mantap. Mana mana, balik tu masa dah. Kami ang nanirado sa SM. Manitaw. Manisakyanan. Maglakaw tapadong lapu-lapuan ni Ron.